So abang, abang rasa kajang wajar tak dia ambil tindakan untuk kita ni tidak dibenarkan rentas negeri? Macam abang rasa? Saya rasa tak payah sebab benda ni kita tak tahu. Cakap balik kampung lepas raya boleh. Tak semestinya hari raya nak balik ya. Raya kenapa kena hari raya kita kena balik? Ya betul bang. Itu pandangan abang lah. Pandangan saya lah kan. Ha, itu saya kata. Tapi win-win, pandangan abang ni win kan. Tak semestinya raya tu kita nak balik bang kan. Yalah. Kenapa tiada kita mesti nak balik berlumba-lumba? Yalah. Betul tak? Sebab di India 300 bang. Kita ni 3000 sehari. Di India ni negara pengeluar vaksin pun dia orang 300,000 satu hari. So jadi kita pun sebab balik rentas-rentas negeri dia orang lah kan. Saya tak payah balik lah. Nasihat abang tak boleh balik. Lepas-lepas raya kita boleh balik lah. InsyaAllah, insyaAllah. InsyaAllah. So abang, abang Zul, macam mana abang Zul rasa sebab kita kes, kes makin tinggi COVID apa semua kan. Di, macam contoh di India saja dah 300,000 sehari. So wajarkan kerajaan ni tak benarkan kita ni balik merentas negeri. Apa pandangan abang Zul? Memang saya sokong lah kalau macam tu. Ha, sebab kalau lepas itu punca, salah satu punca tu. Merebak benda tu. Sebab di India saja pun kita 300,000 bang. Push. Memang kalau sebab perayaan sempadan, dia orang balik jumpa keluarga, ya pasti kalau dah ada COVID sana, ya sini kena. Mana ada COVID sini, sana kena. Betul, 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 betul. Tahun kedua bang tak boleh balik lagi. Sedih abang, tapi apakan daya. Terima dengan sabar jelah kita kena. Ah ha, abang, itu jelah dia saya nak cakap. So kalau macam kerajaan kita tak benarkan kita balik pada tahun kedua dengan tahun lepas pun sekali. So apa apa pandangan abang? Abang nak cakap apa? Kita kena terimalah apa yang dia suruh tu. Ah ha, kan, janganlah nak macam-macam. Mandai-mandailah kan. Ya. Kita ikutlah dulu. Sekarang pun keadaan pun tak mengizinkan. So kita ikut dah dia dulu. Apa salah dia tak balik bang eh? Kalau abang macam mana tak balik, siapa tak nak balik? Bohonglah tak nak balik. Kan. Abang balik mana bang? Saya kalau balik balik 9. Paling jauh negeri 9. Ha. Nak tanya ni bang, abang apa siapa nama? Wan. Okey abang Wan. Abang asal mana bang? Kedah. Kedah. Okey macam mana sebab kita dengar di India saja dah 300,000 kes sehari. COVID berbanding kita 3,000 atau 2,000 sehari. So dah tak boleh balik kampung, dah tak boleh rentas negeri. So apa pandangan abang Wan ni tentang apa ni, bagaimana kerajaan tidak benarkan kita semua ni rentas negeri pada raya akan datang ni? Sebenarnya kalau tak boleh rentas negeri itu, kalau kita ikutlah saranan kerajaan kan. Sebab apa, kalau kita rentas negeri pun mungkin kita akan bawa, kita bawa balik penyakit ni ke kampung. Ataupun kita bawa ke sana. Kita bawa ke sana dan kita pun boleh menjangkiti orang lain. Ya, ya. Betul. Jadi saranan kerajaan tu sebenarnya sokong bagus. Sokonglah. Jadi lepas-lepas ni mungkin dia buka, kita boleh balik. So tahun lepas pun abang tak boleh balik, memang tak boleh balik lah. Tak boleh balik lah. Tahun ni pun macam kecewa bang. Tahun ni pun memang tak boleh balik lagi. Memang tak boleh balik lah, tak kecewa bang. Tak kecewa. Tak apa bang, sabar bang. Sama lah, semua tak boleh balik bang. Jangan bersedih. Mungkin nak tanya asal mana tu tak? Asal sini Keramat. Memang orang Keramat. Kampung? Kampung. Kampung pun sini. Oh iya ke? Ya. Tak ada. Okey. Tapi so, kampung suami dekat Penang lah. Okey tak. So macam mana rasa tahun kedua ni tak boleh balik, kerajaan ketatkan SOP. So macam mana Kak Suada rasa macam mana? Secara jujur lah memang saya tak tahu memang balik kampung suami dekat Penang. Penang? Kampung kau tu. So tak boleh kan Nisya. Tapi nak buat macam mana, kita kena patuh arahan kerajaan. So tak apa, walaupun tak boleh balik kampung, kita still boleh FaceTime, boleh video. Patuh. So actually kita boleh juga sambut raya bersama-sama dengan family walaupun jauh. Alhamdulillah. Bang nak tanya sikit, abang nama siapa bang? Saya Edi. Abang Edi. Abang Edi macam mana tak boleh balik kampung macam ni? Balik kampung mana abang? Terengganu. Orang Terengganu. Oh, Terengganu lah. Tak jual keput lekor ke apa? Tak ada bang. Nak balik pun tak boleh. Lekor pun tak boleh. Biar apa nak buat kan? So, jadi macam saranan kerajaan tak boleh, tak benarkan kita rentas negeri kan? So macam mana Abang Edi rasa? Dah tahun kedua, tahun lepas memang dah. Saya macam dah kata benda ni dah orang COVID kan. So kita kena ikut lah tadi orang. Daripada benda ni berlaku lebih teruk. Jadi barulah buat elakan daripada penyakit ni lah. Kan? Kita pun nak benda ni sama-sama lah kita nak lawan. Tapi dah kerajaan cakap macam tu, tak ada yang cakap pula. So kita ikut je lah. Dia orang punya SOP. Betul. Kita tak nak lah benda ni berlaku berpanjangan. Ni akak ni asal mana kan?
asal Pandan Indah, asal mana? Ya, kampung tu ke. Oh, Perak. Orang Perak. Atin. Ni macam mana rasa tak boleh balik kampung ni raya kedua ni? Dah 2 tahun tak balik. Sedihlah. Sebab kita difahamkan kes di India tu makin tinggi. Dah 300,000. Kita pun dah 2,000-3,000 kan. So, macam mana akak rasa kerajaan tidak benarkan kita rentas negeri tu? Macam mana rasa? Kalau for me lah, my own opinion, it's a good action lah sebenarnya. Sebab kalau seperti kita tengok yang sebelum-sebelum ni pun, bila berlakunya rentas negeri ni, kes meningkat. Yeah. So kalau boleh kita nak jadi yang macam PKP, macam maksudnya fasa pertama yang kita reduce sampai 2 digit tu kan. Akak asal mana? Asal daripada Indonesia. Oh, akak Indonesia memang tak boleh lah balik. Tak boleh lah. Akak ni asal Indonesia tak boleh lah. Memang duduk sini lah kan. Daripada kampung 2 tahun. Memang tak lah boleh kan.